Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunoping berkata perjanjian Malaysia 1963 MA63 akan dapat diselesaikan melalui perundingan dalam masa terdekat. Jelas Abang Johari, jalan penyelesaian tersebut akan menggunakan beberapa mekanisme seperti yang dibincangkan dalam pertemuannya bersama Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim baru-baru ini. Menurut Abang Johari, tuntutan Sarawak dan Sabah berhubung perjanjian Malaysia 1963 perlu mengambil masa lebih sebulan kerana ia melibatkan perundangan seperti menyerahkan kuasa pusat kepada kerajaan negeri. Ya, saya berjumpa dengan rombongan Kabinet Persatuan dari Sarawak yang ketuai oleh Yang Amat Berhormat Padilah. Dan dalam pertemuan itu, kita telah berbincang mengenai dengan MA63 beberapa masalah yang boleh diselesaikan dalam masa satu bulan. Ada pula yang ada hubung kait dengan perundangan yang saya rasa tak dapat diselesaikan dalam masa tempoh satu bulan. Dan saudara Fadilah mengambil maklum mengenai masalah tersebut. Dan saya sendiri pun ada bincang dengan Perdana Menteri sehari sebelum berhari dulu. Dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri memang memberikan tumpuan kepada masalah 63 dan juga mekanisme dalam membangunkan projek-projek persatuan di Sarawak. Sebenarnya saya umumkan mengenai dengan Trust Fund bagaimana mekanisme untuk melaksanakan projek melalui Trust Fund tersebut. Dan saya yakin bahawa ini akan birokrasi akan tidak begitu tebal sekali. Actually, what is important is empowerment. You believe empowerment ataupun devolution of power further to the state. Abang Johari berkata demikian selepas merasmikan seminar Falak Peringkat Sarawak di Kuching pada Jumaat. Terdahulu pada Khamis, Abang Johari telah mengadakan pertemuan dengan beberapa Menteri Kabinet Persekutuan dari Sarawak bagi membincangkan Hala Tuju Persekutuan dan Negeri di bawah pentadbiran Kerajaan Perpaduan.